Hai, selamat datang ke KN Kitchen. Okey, kali ni KN nak masak menu kuah, menu ikan pecik Terengganu style ya. Okey, untuk bahan-bahan dia boleh tengok pada video yang mula-mula KN tunjuk tu ya. Okey, untuk step yang pertama kita panggang ikan sehingga masak lah. Okey, untuk ikan ni kita bila dah masak tu kita ketepikan dulu ya. Okey, untuk step kedua kita tumiskan bahan-bahan blender ya. Untuk bahan blender tu pun boleh tengok pada video yang Kak En dah tunjuk mula-mula tu. Kat situ semua bahan-bahan dia Kak En dah tunjuk ya. Bahan-bahan dia pun memang cukup simple lah. Tak guna bahan banyak sangat lah. Bahan-bahan yang basic yang dah ada kat dapur. Okey, kita tumiskan bahan blender ni sehingga dia kekuningan dan sehingga sedikit garing lah. Okey, untuk masak ikan pecik Terengganu style ni biasa Kak En guna dua ikan saja ya. Biasa Kak En guna ikan kembung ataupun ikan selayang lah, ataupun kalau luar panggil ikan sardin lah. Okey, dua ikan tu saja yang kira Kak En rasa sedap. Okey. Kemudian kita masukkan cili bur ya. Bagi siapa-siapa yang tak suka guna cili bur, boleh gantikan dengan cili kering. Okey, kita kacau-kacaukan bahan cili bur kita tu biar dia sepati dengan bahan blender kita tadi tu. Okey, kita kacau-kacaukan sehingga bahan kita tu sehingga pecah minyak lah. Kita masak dia sehingga pecah minyak. Okey, bagi Kak En tak suka masak yang pedas sangat lah. Sebab kat rumah Kak En ni ada budak-budak, jadi sebab tu Kak En guna cili bur je. Jadi sebab dia tak pedas sangat. Okey, tapi bagi siapa-siapa yang suka pedas tu, boleh je guna cili kering. Tak ada masalah. Kita buat dia kan. So pandai-pandai kita lah adjust rasa dia. Okey, bagi siapa-siapa yang tak suka ikan, boleh gantikan dengan ayam. Ayam pun sedap juga. Untuk cara dia pun sama buat macam kita panggang ikan tadi tu. Okey, kemudian masukkan serai dan juga halba. Untuk halba ni bagi siapa-siapa yang tak tahu, biasa kalau dekat Terengganu selalu masukkan dalam nasi dagang ya. Ini tujuan untuk menaikkan lagi aroma masakan kita lah, dan menyedapkan lagi masakan kita tu. Tambah kalau kuah pecik kita ni tambah dengan lagi serai, kira kombinasi yang menarik lah. Dengan bau-bau dia, dua bahan tu memang akan menaikkan lagi bau masakan kita lah, dan menyedapkan lagi masakan kita. Okey, kita tumiskan bahan kita ni sehingga pecah minyak. Okey, kemudian kita masukkan satu keping asam keping ya. Untuk asam keping ni Kak En guna yang kecil saja. Kak En tak guna yang besar sebab takut nanti kuah kita jadi masam pula bila guna yang besar. Okey. Kemudian masukkan santan kotak. Santan kotak ni Kak En guna dalam satu kotak kecil je. Kak En guna santan kotak ni kenapa? Sebab rumah Kak En jauh daripada pasar. So nak beli pun susah sikit lah, jauh sikit daripada pasar. So alternatif dia yang lain, Kak En beli banyak-banyak satu kotak. Lepas tu buat stok lah kat dapur. Anytime kita nak guna, barang tu ada je. Jadi tak perlu kita susah-susah nak pergi kedai lagi. Okay. Lagipun Kak En suka guna satu kotak ni sebab dia macam kalau masakan kita tu macam lambat sikit basi. Dia boleh tahan lama. Okey, kita kacau-kacaukan bahan kita ni biar sepati dengan santan tu. Okey. Untuk masak kuah pecik Terengganu style ni, biasa kita masak dia pekat sikit lah. Sebab kuah pecik ni kalau kita masak cair sangat dia tak sedap. Dia nak kena pekat-pekat sikit. So masa kita masak ni kalau boleh jangan letak air yang terlalu banyak lah. Sebab nanti dia nak kering, lambat kering. Nanti kuah dia tu lambat kering sebab air terlalu banyak ya. Okay, jadi kita letak just nice je, jangan terlalu kering, jangan terlalu banyak dan jangan terlalu sikit lah. Kira just nice je letak air tu. Okay, kemudian kita masukkan garam secukup rasa lah.
untuk bagi rasa ni pandai-pandai sendirilah adjust. Tapi untuk buat kuah pecik ni biasa kita nak kena ada rasa masin dengan manis-manis sikit lah. Tapi bukan terlalu manis lah. Nanti kalau manis sangat tak sedap juga. Okay, kemudian kita masukkan serbuk perasa. Biasa serbuk perasa ni Kak Ing guna Ajinomoto. Tapi bagi siapa-siapa yang tak suka guna Ajinomoto tu, boleh je skip. Boleh gantikan dengan sedikit gula lah. Okay, kemudian kita masukkan setengah keping asam, setengah keping gula Melaka ya. Okay, jangan masukkan yang apa, jangan masukkan banyak sangat lah. Nanti kuah pecik kita ni rasa terlebih manis pula. Nanti tak sedap lah kuah kita ni. Kira rasa dia tu kena ada balance, ada rasa manis sikit, ada rasa masin sikit, baru kuah pecik kita tu sedap. Tambah dengan asam keping tu ada rasa masam-masam sikit. Okay, kita masak kuah pecik kita ni sehingga dia pecah minyak dan kuah menjadi sikit pekat lah. Baru kuah kita tu sedap. Kalau cair memang tak sedap lah. Okay, tengok tu, bau dia pun memang wangi lah. Sebab kita letak halba, kita letak serai. Jadi bila dah bergabung dua ni memang mantap lah bau dia. Memang rasa Kak Em pun dah tak sabar nak makan ikan pecik ni. Tengok tu, colour dia pun dah hampir apa, dah berubah, dah macam apa, pecah minyak tu. Ini kira dah cantik lah kuah pecik kita ni. Okey, bagi budak-budak yang tak suka ikan tu, boleh gantikan dengan ayam ya. Ayam tu pun kena panggang juga. Buat steak dia macam lebih kurang macam kita panggang ikan tu lah. Okey. Tu nampak colour tu pun nampak menarik kan. Dah nampak pecah minyak tu. Ni kuah kita dah hampir nak masak lah ni. Okey. Bila dah apa, dah nampak pecah minyak tu, bolehlah masukkan ikan tu, ikan yang kita panggang tadi tu. Okey, masa masukkan ikan ni kalau boleh kita jangan apa, jangan kacau-kacau dia kasar-kasar sangatlah. Kacau-kacau manja macam tu. Kenapa? Kita tak naklah ikan pecik kita ni jadi hancur pula bila kacau kasar-kasar macam tu. So kacau-kacau manja je. Kalau kita pergi pasar malam, kalau ikan pecik ni kalau seko boleh cecah harga sampai RM5 ni. So nak jimat, better kita buat sendiri, dapat makan banyak. Kalau siapa yang ada keluarga ramai tu, elok buat sendirilah, lagi jimat, jimat bajet kita. Okey, tengok tu. Ini kira kalau ikutkan dah boleh angkat lah ni. Tapi Kak Ain nak suruh dia dia pekat sikit lagi. Okey, kita balik-balikkan ikan tu supaya dia apa, meresap sekata lah. Okey, Kak Ain harap siapa yang tengok video ni boleh cubalah resipi Kak Ain ni. Bila dah cuba tu, cubalah bagi komen-komen sikit. Bila dah komen tu, jadi naikkan sikit lagi lah semangat Kak Ain untuk buat video yang akan datang. Okey, Kak Ain harap boleh cuba resipi yang cukup simple ni. Okey, kita masak dia sehingga pekat lah kuah ni. Okey, semoga berjumpa di lain resipi. Okey, bye.